1999. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein mengesahkan 96 akaun milik syarikat terlibat eksploitasi kanak-kanak Global Equan Service and Business Holdings GISBH dibekukan dianggarkan bernilai lebih setengah juta ringgit. Razaluddin berkata kesemua akaun bank berkenaan dibekukan untuk siasatan oleh Pasukan Siasatan Jenayah Pengubahan Wang Haram AMLA. Beliau berkata dalam sidang media di Pulau Pol Kuala Lumpur pada 17 September. Sehingga kini ya, pembukuan aset yang telah dibuat oleh pihak AMLA sehingga kini sebanyak 96 akaun melibatkan GISB yang kita kenal pasti dan kita trace, yang mana jumlah yang kita bekukan aset ini lebih kurang RM581,552, 31 sen telah dibekukan di bawah Seksyen 441 AMLA FAR 2021, dan sebanyak 4 akaun telah pun ditutup apabila yang kita siasat tu telah ditutup. So 8 buah kenderaan juga terus dikeluarkan perintah untuk pembukuan, untuk kita seize. Yang tadi kita freeze, yang ini kita seize.